give me the cigar. See? Web of the interdependence. Apoina amaga amaga mari jaye ma. See interdependence we put to neba ka. Was other problem on kana ya. Na me ka. Student ka naam. Kada chun se dekhna hai. Student amak ka ki maagi problem na le le. Problem ne kal sida was other was other student ne ba. Students na kana da hai ko to. ပဲတဲ့ကဲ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 က
Nel senso che hai la sua responsabilità se tu con un tema. La verità di grazie. Local body. Local chairman. Chairman. Blessings. Blessings to the high. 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 Anda tak cair untuk ibu maupun juga ayah. Mama ada tak cair guni pada, aduh ini macam apa sih cair guni pada, nampak ni cinta cair guni pada, apa ada cinta cair macam ada cair guni pada, ada tak ada macam ada gan guni pada, corporation tu kan ada bila kali guni pada. Hen macam ada dalam tu ada cair macam tu dia apa? Kita. Warisan apa sih? Kan agak sana kali. Hen macam. Jadi kalau kamu suka bangun dia, bapa kata, ini yang kita akan beri tahu. Kemarin tu pun, kemarin tu pun tuh siapa tuh kita. Hai benci macam, kita kangen dia. Yang tetapi, kalau tu na, latar gana lokan body tu nak kenal dia, tu kami tak cakap ni. Jadi, jadi tu. Jadi ni education yang kita. Sudah tak cakap ni. Sudah, sudah responsibility tu bangun jadi. Akal kalau kita akal jadi sulit sih perbagaan dia di kan ada yang bawa mula kini headmaster. Aduh ni headmaster kan dia tu kan ada kan ada jangan sampai jalan ni director of education director. Tahu ni kalau director tu kan kalau kalau kamu kehaja tu je jadi wo kan kalau dah muhaja agak kan ada nombor pula tu je. And master. Aduh lagi. Last lagi ada yang tu dikenal lah ni. Education minister. Education minister. Education minister. Kalau mereka itu tak kerja jadi okay. Jadi tak kena kerja. Kalau kerja macam ni, am tu raga. Kenapa tu kau mula kerja? Nasib problem tu ibat saya. Nasib mereka sudah tu. Aduh kalau pergi pergi sih dah kata tu ni kau foto lain foto di boleh dah foto lagi apa kan ada lagi handmaster. Apa ini? Aduh makoi sih amak amak itu tuin balik lagi apa? Aduh kalau responsibility tu dia kan ada nampak lagi. Handmaster ni responsibility tu kita am cawul ni juga. Aduh lokem body sih betul tak kau cakap apa? Si dua pemandi, dua pekla, si makai website lah, jalan cerita mandi. Aduh tadi, si muk si kat mana? Aduh tadi, aduh na, apa na kalau mata ubah, apa mata ubah mata dah canggih proposi, kini canggih, student canggih, local body canggih, SMC canggih, education kerja kerja, mayang canggih, parent canggih, jadi orang canggih. Aduh boleh education minister kerja kerja di kerja. Kerana hanya yang dikau education dia itu, kerana hanya yang dikau makan itu. Responsibility sih, apa itu yang nak cover itu lagi. Wajar kita hadapan semua ini kerana dom dom tu ini apa, kerana mampu berani. Aduh lagi wajar kita tu hadapan kerana dom dom tu ini apa. Apa itu sih